Sekarang saya nak buat ukuran labuh garis poket. Sekarang cuma anda lihat kita punya baju dada. Tengok dada dulu. Dada 36 inci. Dada 36 inci bersamaan dengan saiz S. Dan kita lihat labuh poketnya. Iaitu labuh kedudukan garis poketnya adalah 7 inci setengah. Jarak daripada GTH ialah 1 inci 3/4. Ukuran mulut poket atas ya. Yang atas kita ambil 4 inci 3/4 mulut poket tau. Ukuran mulut poket bawah ialah 5 inci 3/4. Ukuran labuh poket kita adalah 7 inci setengah berdasarkan ukuran dada 36. Jarak daripada GTH. Apa itu GTH ni ah? Garis tengah ni ialah GTH. Jarakkan 1 inci 3/4. Dan buka mulut poketnya adalah 4 inci 3/4. Dan kita gariskan terus ke bawah. Ini bersama. Selepas itu, turunkan ke bawah ini. Apa yang kita tahu sini adalah 4 inci 3/4. Jadi, labuh poketnya, maksudnya kedalaman poketnya adalah tambah setengah inci daripada ukuran ini. 4 inci 3/4. Oh, minta maaf. Yang ini anda kena naikkan suku dahulu. Ni naikkan suku inci. Suku inci apa? Ada 2 hun di sini. 1, 2. Dan kita gariskan di sini. Okey. Kemudian kita turunkan ke bawah 4 inci 3/4 ditambah dengan setengah inci. So di situ 4 inci 3/4 ditambah dengan setengah inci. Dan kita gariskan. Okey. Selepas itu anda boleh tekak blok ni dan buat menggunakan duit untuk bahagian bawah ni. Untuk bahagian poket bawah, saya minta anda jarakkan 1 inci suku dari sini. Okey, jarakkan 1 inci suku daripada sini tu ialah GTH. Kemudian anda gariskan. Habiskan sampai ke bawah lah, senang. Okey, gitu saja. Dan kemudian untuk buka mulut poketnya tadi, kita dah tahu 5 inci. 5 inci 3/4. Tanda sini. 5 inci 3/4. Kemudian anda gariskan lurus sampai ke bawah. Okey, just garis saja. Okey, sekarang buka mulut poket dia 5 inci 3/4. Kedudukan poket pula. Kedudukan poket daripada garisan ni lah. Garisan lipatan ni, iaitu garisan nombor 1. Okey, naikkan 2 inci. Yang ini, ambil yang melengkung ni. Yang melengkung ni, naikkan 2 inci. Okay, kemudian, anda gariskan tegak begini. Lepas tu, ke atas pula. Ke atas, ukuran buka mulut poket ni berapa? Tadi 5 inci 3/4 ya. Tambahkan setengah inci. 5 inci 3/4, tambah setengah, 6 suku. Yang ini pun sama, 6 inci suku. Lepas tu kita gariskan. Dan kita dah dapat di sini. Okey, siap.